Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif CrowdStrike, George Kurtz berkata satu langkah penyelesaian sudah diaktifkan bagi menangani gangguan IT global yang sedang berlaku. Mesyuarat Jemaah Menteri pada Jumaat bersetuju untuk menubuhkan satu jawatankuasa khas bagi menangani isu buli cyber di negara ini. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Safrudin Nasir Tan Ismail maklumkan cadangan pindaan perlembagaan berkaitan kewarganegaraan yang dibentang pada Khamis telah mendapat perkenaan Majlis Raja-Raja. Laporan penuh di saluran 501 dan astromoney.com.